Kadang-kadang dalam dunia bola sepak ni Peluang kedua tu datang masa kita paling tak sangka Macam kisah Luqman Hakim Sasudin ni Baru-baru ni ada satu berita muncul Yang mengatakan yang Luqman ni dipanggil semula ke Kem Harimau Melaya Menggantikan tempat Jona Minta yang diketepikan sebab masalah kesihatan Aku sebenarnya rasa teruja bila berita ni muncul sebab lama gila kita tak dengar nama Lukman dalam skuad kebangsaan. Kali terakhir dia main ialah untuk Malaysia adalah tahun 2022. Time tu kita lawan Singapura dan masa tu kita kalah 2-1. Tapi sekarang ni dia datang balik dan kali ni dia bukan sekadar nak isi tempat kosong tapi dia datang dengan semangat nak buktikan sesuatu. Kalau kita ingat balik nama Luqman Hakim ni dulu antara nama paling hype dalam bola sepak Malaysia. Umur baru 17 tahun dah digembar-gemburkan sebagai the next big thing. Media luar pun tulis pasal dia siapa aja yang tak bangga masa tu sebab jarang weh ada pemain Malaysia yang dapat main kat Europe. Dia pergi ke Belgium main untuk kv Cottridge dan siap debut kat sana. Tapi macam biasalah, hidup ni bukan selalu lurus. Masa dekat sana, dia banyak duduk dekat sekolah muda. Tak banyak pulang main dengan pasukan utama. Ada yang kata dia tak cukup fizikal lah. Ada yang kata tak dia kena polis lagi lah. Tapi satu benda yang aku respect, dia tak give up. Dan ramai orang fikir dia akan lesap. Dia balik Malaysia dan terus join Negeri Sembilan FC. Dan dekat Negeri Sembilan lah Dia dah mula tunjukkan semangat baru Tak banyak cakap, tak banyak drama Tapi dia kerja senyap-senyap atas padang Game lawan Timur Leste hari tu Dia siap skor lagi Bukan satu, tapi dua biji dia bagi Gol tu mungkin nampak biasa bagi orang lain Tapi bagi Luqman tu Pertanda dia masih hidup dalam bola sepak ni Dan nampaknya Coach Peter ni perasan benda tu Sebab tu bila Jordan minta terpaksa digugurkan Nama pertama yang muncul dekat kepala mereka ialah Luqman Hakim. Sebenarnya kes Jordan Mintah ni agak malang jugalah. Dia ni antara penyerang naturalisasi yang kita harapkan untuk bagi impak besar dalam skuad Malaysia. Tapi masa tengah bersiap untuk aksi kelayakan menentang Nepal, dia kena tarik diri sebab masalah kesihatan. FAM tak dedahkan detail tapi cukuplah untuk tahu yang dia tak boleh sertai skuad kali ni. Jadi masa tu staf kejurutahian pun terus cari pelapis dan nama Luqman Hakim ni datang tepat pada masanya Jadi tengah on form dan ada semangat nak tunjukkan diri tu masih relevan Bagi aku rezeki tu datang tak betul-betul masih Tapi kita kena faham tempat dalam skuad utama Harimau Melayu ni bukan senang nak rebut Sekarang ni dalam camp tu dah ada nama-nama macam Paulo Joshua, Romain Morales, Syafiq Ahmad dan Faizal Halim semua ni bukan calon-calon pemain Tapi satu benda yang aku rasa tak boleh jadi kelebihan Luqman Dia ni boleh main banyak posisi Nak jadi penyerang tengah boleh Nak turun sayap pun boleh Nak main support striker pun boleh Dia punya tenaga tu agresif Dan ada naluri penyerang muda yang berani ambil risiko So kalau dia perform masa latihan Aku tak terkejut kalau coach Peter bagi dia peluang Walaupun beberapa minit pun dah cukup Sebab kadang-kadang peluang tu kecil je Tapi boleh ubah seluruh kiri pemain tersebut Sekarang ni aku tak sabar tunggu aksi menentang Nepal 18 November ni dekat Stadium Nasional Bukit Jalik Game ni memang penting Bukan sahaja untuk Malaysia kutip mata Tapi untuk pemain macam Luqman ni Inilah peluang emas nak buktikan dia layak kekal dalam skuad kebangsaan. Kalau dia dapat main game tu, walaupun sekejap, aku rasa dia akan all out gila-gila. Sebab dia tahu peluang untuk datang tu tak selalu. Dia dah pernah jatuh, dia dah pernah diketepikan. Tapi sekarang, dia dapat peluang kedua untuk hidup semula dalam jersey Harimau Melayu. Kadang-kadang dalam bola sepak ni bukan pasal siapa yang paling berbakat tapi siapa yang paling sabar, paling kuat dan paling sanggup bangkit lepas jatuh. Dan Luqman Hakim ni adalah contoh-contoh itu. -contoh dari Belgium ke Malaysia, dari kekecewaan ke kebangkitan. So sekarang ni banyak mata tertumpu dekat dia. Bolehkah dia guna peluang ni untuk kembali bersinar? Apa pun jadi, satu benda yang pasti adalah semangat harimau Melayu tu belum padam. Kalau hampa sokong Malaysia, hampa kena sokong budak ni juga sebab dia ni adalah lambang semangat tak pernah putus asa. Hampir pernah sangka ada yang Diokun ni boleh meretup dekat Jepun. Ramai ingat dia ni akan struggle sebab level bola Jepun ni tinggi. Tapi sekarang ni nama dia Dongkun tengah disebut-sebut dekat sana. Dari Buriram ke Cerezo Osaka, dia bukan sekadar survive, dia bersinar. Hari ni kita nak sembang macam mana Diokun ni ubah persepsi ramai orang dan kenapa dia mungkin jadi pemain Malaysia paling berjaya dekat luar negara. Awal musim 2025-2026, ramai peminat Malaysia agak terkejut bila Kool umumkan perpindahan ke Serezu Osaka. Sebab apa? Dari Buriram United yang tengah kuat gila, dia pindah ke League, liga yang jauh lagi kompetitif. Tapi kalau kita kenal Kul, kita tahu yang dia ni jenis yang suka cabar dari. Dia tak suka tempat yang selesa. Dia nak main kat tempat yang boleh push dia jadi lebih baik. Dan sekarang ni ampa tengoklah langkah-langkah Borneo tu mula membuahkan hasil. Game lawan Shimizu s ni baru-baru ni ni antara detik yang buat peminat Jepun mula buka mata. Zul masuk sebagai pemain gantian minit ke-78 tapi dalam masa tak sampai 15 minit dia dah ubah rentak permainan tu. Masa tu Cerezo Osaka tengah hilirin 3-1 tapi dia tak main untuk bertahan. Dia nak tambah lagi satu ada satu momen lawan buat silap bola jatuh dekat kaki dia dia buat satu larian pantas dari bawah lepas satu defender tipu lagi satu terus kerah masuk kotak penalti dan Kengo Furuyama sambut dengan tenang dan hampa tahu tak paling best semua tu bermula daripada aku sendiri dan kalau kita tengok statistik dekat SofaScore, Kus sekarang dah main 12 perlawanan dengan satu gol dan satu assist Rating pura putera dia ialah 6.98 Bukan biasa-biasa Tu ialah renti mantap untuk defender dekat J Tapi yang buat dia lain daripada biasa Bukan nombor tu Cara dia main Dia punya tenang bila bertahan Bijak bila overlap Dan confident bila pegang bola Kadang kita tengok ni dia main dah lama main kat Jepun Padahal baru beberapa bulan je dia join Tu yang ramai fans Serezo mula suka dekat dia dia pun siap panggil dekat dia Mr. Cool Sebab gaya dia relax Tapi memang efektif Da Young ni bukanlah pemain yang biasa-biasa Dia dah pernah main dekat Europe Club Brut Midland Dan pernah lawan tim-tim besar macam Paris Saint Germain, Borussia Dortmund dan Real Madrid dalam Champions League. So bila dia datang Asia, dia ni bukanlah macam budak baru belajar. Dia bawa pengalaman, disiplin dan mentaliti pemain Eropah. Sebab tu masa dia main kat Jepun, dia cepat sesuaikan diri. Dia tahu tempo, dia tahu bila nak naik, bila nak drop. Benda tu nampak simple tapi sebenarnya beza besar dengan pemain lain. Sekarang ni bayangkanlah pemain Malaysia main dekat Jepun perform setiap minggu bila balik main untuk Malaysia level dia konfem lain macam coach Peter pun mesti senyum senyum sorang tengok perkembangan ni sebab nama Diongku ni dah pun tersenarai dalam 27 pemain Harimau melayang untuk aksi menentang Nepal pada 18 November nanti dengan momentum dia sekarang ni tak mustahil dia ni akan jadi tonggak utama masa tu kadang-kadang bila kita sebut nama Diongku ni orang lupa satu benda penting dia ni ialah anak Malaysia dia ni lahir dekat Sarawak besar dekat Belgium tapi bila dia sarung jisih Harimau Malaya kita boleh nampak yang dia ni main dengan bangga tak ramai pemain Malaysia dapat peluang macam dia dan dia gunakan peluang tu dengan penuh tanggungjawab bukan sekadar untuk diri dia tapi untuk buktikan yang pemain Malaysia pun boleh bersaing di luar negara dan sekarang ni dia tengah buat benda tu jadi cerita diungkus ni bukanlah sekadar tentang bola sepak Ni ialah cerita tentang usaha, disiplin dan keberanian ambil risiko. Dari Sarawak ke Belgium, ke Thailand dan sekarang ni ke Jepun. Perjalanan dia sangat panjang. Tapi satu benda yang dia tak pernah buat, dia tak pernah berhenti percaya dekat diri dia sendiri.